Hai semua, saya Farhana dari Unicorn World Malaysia. Hari ini, saya nak memperkenalkan kepada anda semua hookah-hook yang paling popular di Malaysia dan juga model pertama downward exhaust hookah-hook yang mendapat sijil SIRIM di Malaysia, iaitu CXW200 dari Unicorn World. Hookah-hook CXW200 ini diperbuat daripada tempered glass dan stainless steel. Dengan desain yang moden dan minimal, dapat membuatkan dapur anda lebih cantik dan moden. Asap memasak ni bahaya, boleh menyebabkan kanser paru-paru. Muka pun boleh berminyak lepas masak. Tapi jangan risau, berbeza daripada cooker hood tradisional. Cooker hood CXW200 terbaru ini mempunyai saluran sedut udara yang lebih rendah. Cooker hood ini mempunyai suction power sebanyak 1600 cubic meter per hour dan juga mempunyai cassage tersembunyi di bawah kabinet dan pipe exhaust 7 inci untuk mengeluarkan asap keluar rumah. Jadi lepas ni dah tak perlu lagi lap kabinet dapur, mop lantai sebab cooker hood ni mampu menyerap 99.8% dari asap masakan. Nak hari-hari menggoreng, tak ada masalah. Cooker hood ini mempunyai one touch self cleaning. Hanya perlu tekan power button selama 5 saat. Untuk membersihkan bahagian cases di bawah, hanya perlu membuang kotoran dalam bekas sahaja. Lepas ni, dah tak perlu lagi memanggil cleaning service untuk membuat pembersihan di rumah. Dari segi waranti pula, semua bahagian kami bagi 2 tahun waranti. Ha, yang paling penting, motor dalam cases kami bagi lifetime waranti. Apa tunggu lagi? Hubungi kami hari ini dan biarkan kami reframe your kitchen. Anata no minai koko ni iru satto zo.